pada malam ini salam satu malaysia tajuk kita pada malam ini tuan-tuan ialah nampak sangat agenda jahat Muhyiddin Yassin mahu meletakkan proksinya mengambil alih AMNO dan sekaligus membatalkan keputusan Perhimpunan Agung AMNO untuk menghentikan kerjasama dengan Uh, PPBM dalam pilihan raya umum yang ke-15 Inilah apa yang sedang dilakukan Tuan-tuan Sebaik saja parti memutuskan MKT UMNO memutuskan supaya semua ahli parlimen, semua timbalan menteri, menteri, pengurusi-pengurusi GLC dan juga ahli lembaga pengarah GLC dan juga Badan-badan yang berkaitan dengan kerajaan melepaskan jawatan mereka dalam tempoh satu dua hari ini. Mereka hari ini memulakan dengan permainan yang sangat kotor, tuan-tuan. Eh? Permainan yang sangat kotor ni, saudara, ialah cubaan untuk mengambil alih parti kita menggunakan proksi-proksi mereka, proksi. Muhyiddin Yassin Sesedara yang saya kasih sekalian Saya rasa cerita ini bukan satu benda yang baru Saya telah pun Mengeluarkan kenyataan pada bulan 6 tahun lepas Eh bulan 6 yang lepas Bila mana Datuk Seri Zahid Hamidi mengumumkan Bahawa Parti menangguhkan pemilihan Pada ketika itu lagi saya dah beritahu bahawa ROS ini Memang betul sebelum ni kita pernah menangguhkan pemilihan parti. Kita tangguhkan parti zaman Mahathir, pemilihan ditangguhkan. Zaman Pak Lah, pemilihan ditangguhkan. Zaman Datuk Sinajib, pemilihan ditangguhkan. Cuma bezanya tuan-tuan, pada ketika itu kita menguasai parti. ROS sesedara, kita menguasai ROS. ROS di bawah Kementerian Dalam Negeri, dan sudah pasti bila kita minta supaya ditangguh syarat-syarat pun cukup lengkap dan sebagainya dan ada di dalam peruntukan perlembagaan. Ha, saya nak mengesahkan bahawa memang ada cubaan sebelum ni untuk menangguhkan pemilihan ke waktu yang sesuai difikirkan sesuai oleh MP. Tetapi kita telah membantah maka yang masih lagi kekal dalam undang-undang ataupun perlembagaan AMNO ialah pemilihan parti boleh ditunda tidak melebihi 18 bulan. Okey. Eh maknanya dari segi hak AMNO untuk menunda pemilihan jelas tuan-tuan jelas sejelas-jelasnya tak ada siapa pun boleh campur tangan. Cuma hari ini saudara dalam keadaan Muhyiddin ni dah tunggang langgang nak masuk longkang tunggu masa je untuk nyawa politiknya ditamatkan maka hari ini dalam keadaan yang begitu terdesak bila mana MT UMNO memberikan surat kepada 32 orang ahli parlimen untuk mereka menjelaskan penderian mereka sama ada mereka mahu bersama dengan keputusan ahli majlis kerja tertinggi AMNO dan juga Perhimpunan Agung AMNO ataupun sebaliknya hari ini mereka merancang satu permainan kotor untuk mengambil alih parti kita Tuan-tuan saya dah cerita benda ni beberapa bulan sejak bulan 6 Bulan 6 saya nak beritahu dengan saudara Ketika parti diarahkan Sekiranya tidak ada cara lain untuk membuat pemilihan secara maya, maka parti diarahkan untuk menangguh pemilihan AMNO. Ini ROS punya kerja tuan-tuan. Pada ketika itu kita tengok jumlah jumlah kes positif tuan-tuan berapa banyak? 6000 orang saja satu hari. 6000 orang dengan jumlah kes yang masih aktif lebih kurang 2 20 2000. Kan? Ha? Tetapi hari ni tuan-tuan nak tunjuk betapa bangsatnya Muhyiddin Yassin ni. Ha? Dah terdesak sangat ni. Nak merampas parti kita. Supaya bila parti kita ni dapat dikuasai oleh Muhyiddin tuan-tuan. Apa yang akan berlaku. Persetujuan yang telah dibuat oleh Perhimpunan Agung UMNO 2020. Dan juga MKT UMNO bahawa kita tak akan Bekerjasama dengan PPBM pada pilihan raya umum ke-15 dapat mereka reverse balik tuan-tuan. Ha, ini tujuan dia. Eh tujuan dia tidak lain tidak bukan untuk pastikan kepimpinan daripada proksi Muhyiddin ni nanti berjaya ambil alih parti dan bila dia berjaya ambil alih parti sesaudara kan eh, maka mereka akan batalkan apa yang telah pun kita persetujukan Ha, inilah sesedara hari ini jumlah kes positif satu hari 20 ribu mudin 20 ribu jumlah kes yang masih aktif 220 ribu tak keharam jadahnya tuan-tuan dia orang ni dalam keadaan kes kita yang aktif 220 ribu hari ini pun 19 ribu lebih turun sikit daripada semalam 20 ribu dia suruh kita buat pemilihan parti. Semata-mata nak memenuhkan nafsu serakah dia, nak ambil alih parti kita supaya mereka kalau bulan 9 ini, tuan-tuan, ke bawah duli tuanku minta supaya dibuat serta-merta uh, keabsahan Muhyiddin Yassin. Sama ada dalam bentuk undi percaya atau undi tak percaya, suruh buat sekarang tetapi dia ambil masa nak ambil masa satu bulan baru nak buat undi percaya atau tidak percaya di parlimen sesudara dan dia nak pastikan pemilihan dapat dijalankan serta merta itu sebab ada ketua bahagian dah dapat 100,000 ada timba apa ni ketua wanita dah dapat 30 40,000 ada ketua pemuda dah dapat 20 30,000 macam-macam cara digunakan sesudara Ha, menggunakan NGO dan sebagainya. Saya nak beritahu tuan-tuan, politik of things ini. Eh, skim, uh, apa ni, politik of skim, eh, skim of skim of things ini. Mereka akan gunakan dalam pilihan raya parti kita. Cuma saya yakin tuan-tuan, saya yakin bahawa Alhamdulillah sesedara kerana kita telah dimatangkan. Kalau sebelum ini selama hari ini saudara bila kita nak memilih pemimpin kita? Bila nak pilih presiden kita, timbalan kita, naik presiden kita? Apa kayu pengukur kita? Kayu pengukur kita sebelum ini jawatan menteri yang mereka ada. Dan tidak dinafikan ada di antara ha beberapa segelintir pihak Memikirkan juga apa yang nak diberikan oleh calon-calon yang akan bertanding jawatan Presiden Timbalan, Naib, MKT dan sebagainya. Ada yang mengambil kira jawatan seseorang itu dalam kerajaan. Dan macam-macam jenis perkiraan digunakan untuk mengangkat kepimpinan UMNO baik daripada Presiden Timbalan, Naib, MKT sampailah ke bawah. Ketua bahagian dan sebagainya. Namun sesedara hari ini kita kena sedar bahawa UMNO telah melalui proses kematangan. Kematangan dari sudut mengenali sahabat, mengenali pemimpin. Kalau sebelum ini tuan-tuan kita tak pernah ada sejarah pemimpin lari daripada perjuangan. Kita tak pernah ada sejarah pemimpin bila dah kalah pilihan raya mereka merasakan parti tidak mempunyai harapan. Maka mereka hanya bertanding di peringkat bahagian. Mereka tidak bertanding di peringkat persekutuan atau di peringkat federal. Mereka lari daripada perjuangan. Malah ada yang memujuk pemimpin AMNO secara berkumpulan di Sabah melompat pergi ke bersatu. Ada yang membantu pula Tuan Dr. Mahathir ha? untuk memujuk MP-MP AMNO. -MP sehingga 16 orang melompat pergi ke bersatu. Saudara, banyak pengkhianatan telah kita pelajari. Saudara, banyak juga yang dapat kita lihat dengan jelas bila mana kita kehilangan kuasa tuan-tuan. Bila diugut sedikit, eh? Bila diugut sedikit dengan kes mahkamah, baik dengan kes SPRM, baik dengan kes uh, apa ni Lembaga Hasil Dalam Negeri Baik juga dengan kes polis Ada di antara pemimpin kita cair tuan-tuan Ada di antara pemimpin kita telah melompat meninggalkan perjuangan Yang mana tidak melompat pula ada segelintir daripada mereka Hatinya Keahliannya UMNO Tetapi hati, jiwa dan sanubari mereka Tak setia mereka Diletakkan tuan-tuan Diletakkan di bahu Muhyiddin Yassin dan juga sebelum ini diletakkan di bahu Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri. Inilah yang yang apa yang saya, saya anggap sebagai satu perkara yang paling berharga yang AMNO telah belajar tuan-tuan dalam tempoh 3 tahun lebih. Kita menjadi pembangkang 22 bulan dan kita menjadi separuh pembangkang selama tempoh 17-18 bulan Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. So, saudara yang saya kasih sekalian. Apa yang bakal berlaku dalam pemilihan ini? Saya tahu bahawa pemilihan ini walaupun kita ada hak mengikut perlembagaan AMNO MKT AMNO berhak untuk menangguh pemilihan 18 bulan. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, kita mungkin tidak boleh lawan kuasa yang ada di tangan ha, apa ni Muhyiddin Yassin dan rakan-rakan yang sewaktu dengannya. Mungkin mereka boleh diktate kita bila kita kena mengadakan pemilihan kita. Namun kita tidak boleh sesekali bimbang tuan-tuan. Walaupun perancanaan Mahathir Muhammad, perancanaan Muhyiddin Yassin ialah memastikan AMNO dapat ditawan dari dalam. Memastikan AMNO dapat dikawal oleh mereka. Memastikan bahawa AMNO akan berpecah belah. Percayalah cakap saya tuan-tuan. AMNO -tuan, tidak akan berpecah walau sedikit sekalipun. Walaupun kita ada tak kiralah 32 ke 22 ke 10 ke mereka yang masih lagi berkiblat bersama dengan Muhyiddin yang akan bertanding dalam pilihan raya pemilihan parti yang akan datang. Jangan mimbang. Kerana hari ini bukan lagi zaman pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin di akar umbi memilih pemimpin berdasarkan apa yang mereka bagi. Tidak. Tak ada dah. Zaman tu sudah lama berakhir tuan-tuan. Hari ini bukan lagi zaman ahli-ahli memilih pemimpin Berdasarkan apa jawatan dia di peringkat persekutuan? Tak ada. Zaman itu sudah berakhir tuan-tuan. Zaman ini bukan lagi zaman ahli-ahli tuan-tuan memilih pemimpin sekiranya mereka boleh membantu mereka melalui projek-projek yang diberikan di peringkat persekutuan dan di peringkat negeri. Ini bukan zamannya lagi tuan-tuan. Itu sebab kita tak perlu bimbang kita tidak perlu bimbang usaha Mahathir, usaha Muhyiddin untuk menawan parti kita takkan berjaya. Takkan berjaya tuan-tuan. Kerana hari ini corak pemilihan. Hari ini cara ahli memilih pemimpin dalam pemilihan yang akan datang akan bertukar. Pertama mereka akan melihat pemimpin mana yang sanggup bersama dengan parti walau diugut. Mereka akan lihat bagaimana Datuk Zahid diarahkan untuk membubarkan parlimen eh membubarkan AMNO supaya AMNO menyertai bersatu. Ada dia buat? Dia tak buat. Ha? Akhirnya ingat ni. Dia tak buat. Apa jadi bila dia tak buat? Dia dikenakan 47 pertuduhan tuan-tuan. Ha, itu sebab ni budak pemuda Ah, ha, Tanjung Karang ni tak payah nak sembang lebih. Eh? Tak payah nak sembang lebih. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan yang didakwa yang berhadapan dengan pertuduhan terpilih, yang berhadapan dengan malicious prosecution, pendakwaan berniat jahat, pendakwaan terpilih ini baik daripada zaman Tommy Thomas sampailah zaman Idris ni tuan-tuan. Hanya mereka yang tidak sekali-kali tunduk dengan Mahathir dan puaka bernama Muhyiddin Yassin. Siapa yang jadi barua? Eh? Tengok macam Hishamuddin Ha? Eh? Ada kena dawa? Tak ada. Kes helikopter? Tak ada. Kes tanah? Mindef? Tak ada. Tuan-tuan, ini realiti. Saya boleh senaraikan ramai lagi. Tapi tak payahlah. Memadai beberapa orang tokoh-tokoh pengkhianat. Eh? Ha? Khairi Jamaluddin. Sebelum ni bukan main lagi. Ha? Bergaduh dengan dengan Mukhlis Mahathir. Tiba-tiba dah bersetuju bertanding naik presiden. Bila dipujuk oleh Mahathir bertanding presiden untuk memecahkan undi kuli dengan uh, undi Datuk Seri Zahid Hamidi. Tiba-tiba dia bersetuju dan dia bertanding jawatan presiden. Apa benda ni? Bukankah ini satu pengkhianatan? Ha? menjayakan agenda musuh kita. Tuan-tuan, ini semua tidak akan dilupakan oleh ahli-ahli di Akar Umbi, tuan-tuan. Seorang yang bertaraf timbalan Presiden Parti, bila mana Datuk Si Najib kalah, saya nak beritahu eh, bila mana kita kalah dalam pilihan raya yang akan datang. Khairi Jamaluddin, ha? Mas Ermiati, memberikan kata dua kepada Datuk Najib. Kalau tak tarik diri, tak letak jawatan pukul 11 pagi tu. Pukul 2 mereka akan membuat sidang media menuntut Datuk Najib untuk meletakkan jawatan. Saya nak beritahu tuan-tuan. Kerana celaka-celaka inilah sesedara musnah peluang kita untuk membentuk kerajaan campuran. Sedangkan pada ketika itu kita boleh bentuk kerajaan campuran. Kalau kita diberi peluang untuk berbincang dengan beberapa parti lain. Silap-silap kita Perdana Menteri. Kita Perdana Menteri orang lain yang nak bekerjasama dengan kita, kita ada 79 kursi. Kita boleh jadi Perdana Menteri. Tetapi kerana bahalul-bahalul yang tak ada otak ni, saudara, menjayakan agenda ha, musuh kita. Agenda Mahathir, agenda Muhyiddin. Siapa mereka ni? Mereka pernah 22 tahun jadi Perdana Menteri, tuan-tuan. Mereka pernah menjadi timbalan Perdana Menteri. Tetapi akhirnya mereka melacurkan kedudukan mereka Demi rasa dendam mereka terhadap Dato' Seri Najib. Dendam mereka terhadap parti. Mereka sanggup sesedara. Mereka sanggup melakukan apa saja untuk menghancurkan UMNO. Mereka bekerjasama dengan DAP. Mereka cium mulut dengan DAP. Dan akhirnya tuan-tuan. Walaupun Anwar Ibrahim cuba sedaya upaya untuk menjatuhkan UMNO, dia gagal. DAP cuba ha, untuk menjatuhkan UMNO, dia gagal. Tetapi bila mana Mahathir bila mana Muhyiddin membantu DAP menjayakan rancangan menjatuhkan AMNO, AMNO tewas dalam pilihan raya tuan-tuan Tetapi ingat walaupun kita tewas Kita bertanding 222 kursi, BN tetap menang 79 kursi. 79 kursi jangan lupa Dikala kita difitnah Dikala presiden kita dicaci cerca Kita masih menang 79 kursi BN dan UMNO secara pribadi bertanding hanya 122 kerusi. Kita memenangi lebih 48% daripada kerusi-kerusi yang kita tandingi. Kita berjaya tuan-tuan merampas 54 kerusi. Dan tambahan di Kimanis kita dapat lagi satu kerusi. 55 kerusi semua sekali tuan-tuan. Malah di Tanjung Piai, kawasan Melayu yang kita pernah tewas. Kita tak perlu letak calon Melayu. Kita letak calon daripada kaum Tionghoa, Wee Jek Seng daripada MCA. Kita letak calon Cina di kawasan Melayu pun, kita masih menang tuan-tuan. Ini jangan lupa kekuatan kita.